Saya uh, Dato' Yandi Petua Saya setuju dengan uh, jawapan uh, Menteri bahawa kita mesti uh, tegas dalam uh, uh, dengan izin enforce ataupun melaksanakan uh, peruntukan undang-undang bahawa uh, uh, boat lesson B tidak boleh mencerobohi zone uh, uh, A di mana sampan-sampan ataupun nelayan-nelayan kecil uh, menangkap ikan. Tapi masalah ni ialah pencerobohan. Dan inilah akibat daripada sumber-sumber uh, yang saya dapat ialah kerana pihak penguasa gagal melaksanakan penguasaan yang cekap. Dan banyak kebanyakannya yang uh, Uh, sumber yang saya dapati ialah kerana isu rasuah tapi akhirnya kerana pihak penguasa tidak melaksanakan kerja dengan baik nelayan-nelayan yang tidak bersalah yang betul-betul melaksanakan uh, penangkap ikan ikan tunda secara baik di luar jung 5 nautical pound menjadi mangsa jadi kita bagi satu dengan izin uh, A solution a solution uh, that is not meeting the cost uh, ataupun masalah itu uh, kita tak boleh kata kerana ada ada kemalangan jalan raya semua tak payah pakai kereta jadi yang patut di di kuasakannya lah memastikan pegawai-pegawai menjalankan tugas kerana uh, harap menteri pun setuju lima notik kemal sudah memadai atau mencukupi untuk nelayan-nelayan zone -nelayan A Uh, menangkap ikan dan 5 nautical mile pun surah mencukupi untuk memastikan sumber uh, ikan ataupun laut uh, dapat membiak dengan baik dalam 5 nautical mile. Dan uh, tambahan lagi pengumuman yang terbaru uh, yang uh, mengharamkan semua kegiatan a uh, bot uh, tunda di zon B akan merugikan nelayan ratusan juta ringgit bot-bot besar kalau langsung tak boleh dibenarkan uh, uh, menangkap ikan, apa akan terjadi kepada keluarga-keluarga buk yang sudah dibina? Dan tambah lagi, adakah apakah uh, kita kata kajian yang dibuat? Adakah, kerana masalahnya bukan kerana uh, uh, jok, masalah John tangkap ikan ini, masalahnya kerana ketidakcekapah kecekapan menguatkuasakan undang-undang. Jadi uh, uh, saya berharap uh, dengan izin regulating is more effective than banning. Dan juga kita tahu ramai nelayan-nelayan kita ni, orang-orang muda pun tak nak lagi jadi nelayan. Kalau kita tak galakkan, kita uh, hapuskan uh, sesuatu industri Uh, negara kita akan uh, uh, menghadapi satu masalah uh, bekalan ikan dan uh, hasil lautang uh, kelat dan uh, setiap tahun kita daripada jawapan menteri uh, kita mengeluarkan setiap tahun tambahan wang untuk mengimport barangan makanan dari luar negara terutamanya protein dari laut ya, jadi teras. saya harap uh, saya harap menteri dapat mengkaji semula isu ini dan uh, give the right medicine for the uh, correct uh, we call uh, sickness uh, jangan menja menjadikan nelayan yang hidup secara very honest living yang jadi uh, bangsa kerana ketidakkecakapan pihak penguasa ya ni yang Muhammad menteri yang imamah ahli ali sekian minta pencerahan ni bukan berbahas minta penjelasan ya sila Terima kasih yang betul. Seperti yang saya sebutkan tadi, penguatkuasaan terus dijalankan. Sebab itu saya dah sebutkan tadi, sepanjang tahun 2013 pun, Pukat Tunda ataupun uh, tangkapan terhadap Pukat Tunda sebanyak 281 kes. Bermakna penguatkuasaan terus dilaksanakan. Dan tidak timbul soal akan uh, hilang mata pencarian kepada pengusaha pukat tunda apabila kita mengharamkan penggunaan pukat tunda tersebut. Pukat tunda yang diharamkan bukan bermula besok ataupun tahun 1 bulan 1 2015. Kita beri tempoh setahun iaitu pada 1 bulan 1 tahun 2016 kepada zon B. Dan untuk menggantikannya sebagai alternatif kepada Pukat Tunda tersebut, kita telah pun membenarkan kembali penggunaan Pukat Jerut yang kita benarkan mulai 1 bulan 1 tahun 2015. Jadi bermakna walaupun 2016 kita mula haramkan Pukat Tunda di Zon B, mereka sudah pun boleh memulakan menggunakan Pukat Jerut yang telah pun tidak dibenarkan tersebut mulai 1 bulan 1 2015. Jadi mereka telah boleh mula menggunakan pukat jerut yang dianggap lebih selamat di dalam menjaga kazanah laut dan sebagainya. Dan tidak timbul. Tidak timbul mereka tak boleh mendapat pendapatan kerana mereka boleh menggunakan pukat jerut malah di negara jiran kita Indonesia pukat tunda diharam terus sama ada di peringkat Zon B, Zon C ataupun Zon C2. Sedangkan kita mengharamkan di peringkat Zon B dan tidak lagi mengharamkan di peringkat Zon C ataupun Zon C2. Jadi mereka boleh lagi, mereka boleh bertukar daripada B kepada C2 ataupun C kalau ingin menjalankan perusahaan peringkat tunda, uh, pukat tunda dan sebagainya. Jadi ber saya rasa penjelasan. kalau alasannya... Mereka tak tahu nak cari jalan lah nak, nak hidup Selain daripada pukat tunda Itu saya rasa satu jawapan yang tak boleh diterima Malah kita juga Memberitahu ber -ber nelayan Kita boleh membantu mereka Untuk mereka menjalankan perusahaan Aquaculture dan sebagainya Bagi membantu nelayan-nelayan ini Tetapi kita tidak boleh Sakrifiskan Nelayan-nelayan miskin sampan ini yang terpaksa berhadapan dengan masalah tiada ikan kerana diceroboh oleh nelayan-nelayan daripada Zon B yang menggunakan pukat tunda ini. Pertanyaan penjelasan uh, dengan uh, peraturan baru ini, Zon B ini, ia bermula dari mana? 8 nautikamal atau 5 nautikamal? Kerana kalau pun menggunakan pukat jerut, uh, saya difahamkan kalau 8 nautikamal, uh, bot boat berkapasiti yang lebih rendah di bawah lesen B tidak berkemampuan men, uh, pergi jauh dalam lebih daripada lapangan Nauticamal ada dua sebab satu kerana uh, laut yang lebih dalam sangat berbahaya kedua uh, boat tersebut tidak ada kapasiti maksudnya simpanan uh, diesel yang ada tak cukup kalau terlalu jauh ke laut uh, untuk uh, menangkap ikan nak, nak balik susah dan kalau tak ada kapasiti itu, dengan ada peraturan baru ini, 8 noti mal ini, semua boat-boat uh, uh, yang uh, lesen B ini tidak boleh digunakan. Jadi itu akan mematikan mata pencarian mereka. Jadi Tapi tadi dikatakan, memang saya setuju kita mesti melindungi nelayan-nelayan uh, uh, zone -nelayan, uh, A, itu kita semua sokong. Tapi yang penting, kita kalau kuat-kuatkan, kita boleh juga melindungi mereka. gase eh um, zon di pantai barat zon A adalah daripada pantai sehingga 8 nautical mile eh uh, dinaikkan daripada 5 kepada 8 dan dan untuk zon B kalau dulu dari 5 hingga 12 sekarang dinaikkan kepada 8 hingga 15 uh, itu saja jadi jadi saya nak satu penyelesaian kepada bot-bot uh, lesson B yang tidak berkemampuan uh, ke zombie baru 8 nautical ke atas untuk menangkap ikan. Sehingga Bagaimana? 15. Sehingga 15. Kalau dulu ya. sehingga 12 ada 3 nautical mile tambahan uh, daripada kawasan. Jadi kawasan mereka daripada dulu Daripada yang baru. Jadi uh, kita dapati bahawa bot zone B ini mampu untuk pergi tambahan ke tiga nautical mile tambahan. Yang yang besar, lesson ini lesson boat B ni pun uh, ada boat kecil dan yang, yang lebih besar kalau tak silap saya 20 metrik kepada 40 metrik tan. Yang uh, yang boat besar uh, 40 metrik tan dapat ke lebih jauh. Tapi yang 20 metrik tan ke, ke, sampai 30 dia tak mampu ke begitu jauh. Jadi satu penyelesaian mesti dicari sebelum Uh, kalaupun kerajaan nak uh, uh, ban di strolling dengan ataupun penakal ikpan di luar 8 nautical mile ada uh, di, di dalam 8 nautical mile ni okey kita akan lihat kajian. ni walaupun uh, daripada kajian yang dibuat oleh jabatan perikanan mereka masih mampu untuk ke tambahan 3 nautical mile tadi tapi walaupun pun, oleh kerana perkara ini dibangkitkan kita akan lihat perkara ini yang Berhormat berwas juga membangkitkan mengenai alat automated identification system ataupun AIS. Untuk makluman Yang Berhormat, di dalam pembentangan bajet 2015, Yang Berhormat Perdana Menteri telah pun menyatakan bahawa kerajaan akan menyediakan sebanyak 20 juta ringgit bagi membekalkan alat AIS kepada 5000 200 vessel nelayan yang terlibat di seluruh negara. Ini akan membantu kecekapan agensi penguatkuasaan di dalam mengawal pencerobohan vessel-vessel Pukat Tunda ke dalam kawasan larangan. Mengenai mata saiz Pukat bahagian keroncong Pukat Tunda. Mengenai AIS boleh dapat penjelasan. Ya. Terima kasih Datuk yang dipertua. Mengenai AIS, saya berterima kasih kepada pihak kerajaan kerana kalau uh, kerana sudah bersetuju membekalkan kepada semua nelayan. Jadi dengan ada AIS ini, uh, pihak penguat boleh dengan senangnya mengesan bok ini sama ada sudah mencerobohi kawasan zone uh, A ataupun dalam lima notik kemal. Jadi isu uh, tidak dapat menguatkuasakan undang-undang uh, lima notik kemal ini tak timbul lagi. Dan kedua, saya nak tahu kenapa pembekalan AIS ini diberikan kepada sebuah syarikat saja. Dan uh, bagi kawasan uh, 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 kawasan saya dikatakan hanya satu sebuah syarikat yang buk, yang uh, bukannya ada kepakaran dalam AIS ini dari Kuala Lumpur, uh, semua mesti beli daripada syarikat ini dan daripada pengalaman uh, John, uh, John C yang sudah uh, menggunakan AIS ini didapati kalau ada kerosakan mereka tidak dapat dibaiki uh, kerana tidak ada uh, servis yang terdekat kadang-kadang hingga 1 2 minggu belum dapat dibaiki dan kemudian pihak penguat kuasa akan menekan mereka kerana uh, AIS ini sudah rosak dan tertekan mereka bagi rasuah Isu ni ialah bekalan ini mesti boleh didapati dari dengan senangnya dari mana-mana kedai dan pem, uh, kalau uh, AIS ini rosak mesti dapat dibaiki dengan segera kalau tidak dikatakan satu kesalahan. Jadi harap isu ini dapat uh, kita selesaikan supaya nelayan jangan jadi mangsa pihak penguasa lagi. Sebenarnya kita masih belum melantik sebarang syarikat pun untuk uh, membekalkan peralatan ini. Uh, seperti yang kita, uh, yang berhormat Maklum, Yang Amat Berhormat dan Menteri baru mengumumkan bajet itu untuk bajet 2015. Ya, ya maksud saya pelaksanaan pelaksanaan yang telah uh, dilakukan sebelum ini, uh, semua nelayan dipaksa membeli tapi dari sebuah syarikat sahaja. Dan ini pun diberikan dalam taklimat yang saya hadiri. Ini bukan pemberian oleh kerajaan. Ini sebelum yang sebelum pelaksanaan pemberian ini, semua nelayan telah diperlukan membeli dan dari sebuah syarikat saja. Ini satu hakikat. Jadi harap kementerian dapat saya meneliti isu ini dengan teliti. Okay. Jangan membuat kesilapan yang lampau hingga kan nelayan menjadi mangsa sekali lagi saya sebenarnya perkara itu di luar pengetahuan kita dan dari segi pelantikan itu tidak dilakukan secara tender dan sebagainya sebab setiap perlantikan misalnya AIS ini kita akan buka kepada tender dan sebagainya kalau AIS ni jadi sebarang perlantikan mesti dilakukan selepas tender dibuka kepada publik dan sebagainya yang dulu-dulu tu saya kalau ada laporan daripada Yang Muhammad beri maklum kepada saya apa nama syarikat tersebut kita akan check sama ada pelantikan tu dibuat secara uh, mengikut peraturan ataupun tidak itu oh. saya akan dapatkan saya boleh yang bagi, bagi bukti bukti kan kalau uh, okay. pihak menteri tanya pihak penguasaan mereka okay. akan bagi tahu sudah ada taklimat uh, oh, banyak tak? yang dilakukan saya pun hadir berapa kali okey okay. beritahu saya